Maka kita dalam kitab ini Fathul Qarib sudah beberapa minggu tidak diadakan kelas disebabkan ini kesibukan ini kita di masjid. Kita pada pengajian yang akhir kita sedang masih membicarakan tentang al-qada. Al-qada ini yang dimaksudkan adalah penghakiman. Jadi inilah bab ini berkenaan ini dengan penghakiman. Maka Islam meletakkan hukum mahkam yang bersangkut paut ini dengan mahkamah, yang bersangkut paut dengan qadi, yang bersangkut paut ini dengan cara yakni seseorang qadi melakukan qada ataupun penghakiman. Kita telah sampai ini kepada bahagian yang mana penulis membicarakan tentang adab-adab ini bagi seorang qadi. Kita membicarakan berkenaan ini dengan tidak dibolehkan bagi seorang qadi menerima hadiah kalau sekiranya hadiah tersebut merupakan hadiah daripada orang yang dihukumi dan dia tidak biasa memberikan hadiah kepada qadi, maka di sini tidak dibolehkan bagi qadi menerima hadiah. Dan begitu juga seorang qadi tidak boleh mengajarkan kepada orang yang melakukan dakwa ataupun yang didakwa bagaimana nak kedepankan hujjah. Tidak dibolehkan. Dan begitu juga kita membicarakan wajib ada keadilan qadi dalam segi penglihatan. Jadi dia lihat ini kepada yang mendakwa, dia lihat ini kepada yang didakwa. Begitu juga dalam segi kedudukan mereka, yakni di mana ini mereka duduk, maka harus ada keadilan. Begitu juga seorang qadi mesti ini mendengar semua yakni dakwaan kesemuanya, dan tidak dibolehkan yakni dia memotong yakni sebelum orang yakni yang mendakwa habis yakni daripada dakwaannya, baru yakni dia pergi kepada yang yang didakwa. Jadi ini adalah sikit sebanyak apa yang kita membicarakan pada pengajian yang lepas. Juga penulis ini mengatakan tidak dibolehkan bagi si qadi meminta yakni yang didakwa untuk bersumpah. Tidak dibolehkan bagi seorang qadi meminta yakni yang didakwa untuk bersumpah, melainkan setelah ini dia menanya kepada yang mendakwa. Setelah dia menanya kepada yang mendakwa, kalau sekiranya yang mendakwa itu setuju, maka baru dibolehkan bagi si qadi untuk menyuruh yang didakwa untuk melakukan sumpahan. Taib. Jadi kita telah sampai ini kepada bahagian yang mana penulis ini mengatakan wala yata'annatu bisyuhada. Sekarang ini penulis ini membicarakan ini tentang asyuhada. Syuhada ini yang dimaksudkan di sini adalah saksi. Maka tidak dibolehkan yakni bagi seorang qadi melakukan ta'annud. Yakni penulis ini memberikan misal seperti qadi yang mengatakan kaifa tahammalta wala'allaka ma syahidta. Kalau dalam bahasa kita yakni kalau seorang qadi ini mengatakan kepada saksi, mungkin kau tak menyaksikan, mungkin itu bukan apa yang kau maksudkan. Ini dalam bahasa Arab kita panggil ta'annud. Ini adalah perkara yang ini ta'annud. Maka qadi ini dengar kepada apa yang disebutkan yakni oleh saksi. Maka tidak dibolehkan yang dibagi qadi untuk mengingkari ataupun untuk menanyakan soalan-soalan yakni yang tidak ada kait mengait yakni dengan apa yakni yang disaksi. Begitu juga penulis mengatakan wala yaqbalu syahadata illa mimman ay syakhsin sabatat adalatuh. Tidak dibolehkan bagi seorang qadi untuk menerima saksian melainkan daripada seorang yang dipercayai. yakni sabatat adalatuhu. Maksudnya keadilannya. Keadilan ini di sini seperti mana kita mengatakan banyak kali adalah seorang yang tidak pernah melakukan dosa yang besar, tidak melakukan dosa yang kecil yang secara berterusan, dan tidak melakukan sesuatu yang mencemarkan maruahnya. Maka ini kita mengatakan seorang yang adil. Jadi di dalam Islam apabila seseorang itu memberikan saksian, maka dia mesti adil. Baru yakni qadi menerima saksiannya. Tapi kalau sekiranya dia fasik, maka tidak diterima saksiannya. Dan ini memerlukan yakni kepada qadi kenal kepada orang ini. Maka di sini penulis mengatakan fa in arafa al-qadi adalat asy-syahid amila bi syahadatihi. Kalau kebetulan yakni qadi mengetahui ini adalah seorang ulama
ataupun ini adalah orang yang terkenal dengan kesalihannya dalam masyarakat, ataupun ini dia seorang yang terkenal dengan kebaikannya sebagai misal, maka qadi ini menerima saksiannya. Kalau sekiranya ini orang tersebut adalah seorang yang dikenali. Au arafa fisqahu radda syahadatuhu, kalau sekiranya sebaliknya qadi mengetahui orang ini fasik. Orang ini fasik, diketahui orang ini tidak melakukan salat ke, ataupun dia minum arak, ataupun dia kaki judi dan sebagainya, maka tidak diterima saksiannya. Fa in lam ya'rif adalatahu wala fisqahu talaba minhu tazkiyah. Bagaimana pula kalau sekiranya qadi dia tidak mengetahui sama ada orang ini adil ke fasik, sama ada orang ini boleh dipercayai ataupun tidak boleh dipercayai. Tadi kita mengatakan kalau sekiranya seorang qadi dia mengetahui orang ini boleh dipercayai, maka dia menerima saksiannya. Tapi kalau sekiranya dia mengetahui orang ini adalah fasik, dia tidak terima saksiannya. Tetapi bagaimana kalau sekiranya dia tidak mengetahui? Jadi penulis ini sekarang ini memberikan kepada kita beberapa situasi. Kalau sekiranya qadi mengetahui, maka dia beramal dengan pengetahuannya. Tapi kalau sekiranya dia tidak mengetahui, talaba minhu tazkiyah. yakni qadi meminta tazkiyah. Apakah ini dimaksudkan dengan tazkiyah? Yakni tazkiyah yakni maksudnya dia meminta orang lain yang dipercayai untuk mengatakan orang ini boleh dipercayai. Yakni misalnya ni seorang nama Zaid, dia dipanggil sebagai saksi di mahkamah, tapi qadi tidak kenal kepada Zaid. Dia tidak mengetahui Zaid ini adalah seorang yang adil ke bukan seorang yang adil. Maka dia mengatakan kepada yang didakwa ataupun yang mendakwa, engkau nak kena mendatangkan tazkiyah. Yakni maksudnya orang lain yang dipercayai yang mengatakan kepada qadi, wahai qadi, aku bersaksi bahawasanya Zaid ini adalah orang yang begini dan begini dan begini, yang boleh dipercayai dan sebagainya. Maka ini kita memanggilnya tazkiyah. Yakni tazkiyah yakni maksudnya penyaksian daripada orang lain atas saksi yang dia ini adalah seorang yang boleh dipercayai. Selepas itu beliau mengatakan wala yakfi fi tazkiyati qaulul mudda'a alaihi. Tidak ini mencukupi apa yang disebutkan oleh al-mudda'a alaihi tentang tazkiyah. Yakni kalau sekiranya yang didakwa yakni dia membicarakan tentang tazkiyah bagi seseorang, tidak diterima. Tidak ini diterima. Sebab ini di sini kita mengatakan yang didakwa ada maslahat. Maka dalam keadaan yang seperti ini, tidak ini diterima tazkiyah daripada yang didakwa. Jadi kalau sekiranya tazkiyah datang daripada selain daripada mereka dan tidak menjadi syarat al-muzaki, orang yang melakukan tazkiyah itu wujud di mahkamah. Sudah mencukupi orang yang melakukan tazkiyah, dia memberitahukan kepada qadi. Dia memberitahukan kepada qadi bahawasanya fulan bin fulan adalah seorang yang dipercayai. Jadi ini adalah sikit lebih kurang hukum mahkam berkenaan dengan saksi. Yakni kalau sekiranya qadi mengetahui, qadi menghukumkan dengan saksian. Tapi kalau sekiranya qadi tidak mengetahui saksi, maka dia meminta tazkiyah. Yakni maksudnya orang lain yang bersaksi atas keadilan saksi yang melakukan penyaksiannya di mahkamah. Selepas itu beliau mengatakan innal ladzi syahida alayya adlun. Ini adalah misal. Penulis mengatakan wala yakfi fi tazkiyati. Ini kita lihat di sini. Sekejap ya. Jadi kita sedang berada di sini. Yani penulis ini mengatakan wala yakfi fi tazkiyati qaulul mudda'a alaih. Ini seperti mana kita mengatakan tidak mencukupi apa yang disebutkan oleh yang didakwa. Mudda'a alaihi di sini maksudnya yang didakwa. Tidak dicukupi kalau dia mengatakan innal ladzi syahida alayya adlun. Yani sekarang macam mana kita nak faham ini? Yani misalnya begini ya. Sekarang kita ada mudda'a alaih. Mudda'a alaih seperti mana kita mengatakan dia adalah yang didakwa. Yang didakwa mengatakan wahai qadi,
saksi yang bersaksi ke atasku adalah adil, yakni yang boleh dipercayai. Cuba bayangkan. Ya, ini saksi ini dia bersaksi yang bagi mudda'i, yang mendakwa. Tetapi mudda' alaih, yakni orang yang didakwa ini ke atasnya, dia bersaksi. Yang orang yang bersaksi ini dia adalah orang yang adil. Maka di sini tidak mencukupi tazkiyah daripada mudda' alaih. Bal la budda min ihdari man yashhadu indal qadi bi'adalatihi. Fayaqulu asyhadu annahu adlun. Akan tetapi apa yang diperlukan adalah menghadirkan seseorang yang bersaksi di sisi qadi akan keadilannya. Yakni maksudnya bukan daripada mudda' alaih, tapi daripada orang selain daripada mereka. Orang luar sebagai misal. Orang yang terkenal dengan keilmuannya, terkenal dengan akhlaknya, terkenal dengan keadilannya. Maka dia memberikan saksian bahawasanya saksi yang bersaksi bagi yang mendakwa, itu adalah saksi yang boleh dipercayai. Maka ini kita mengatakan tazkiyah yang diterima. Fayaqulu asyhadu annahu adl. Cukup dengan dia mengatakan asyhadu annahu adlun. Yani muzaki, orang yang melakukan tazkiyah ini mengatakan aku bersaksi bahawasanya saksi tersebut adalah adlun. Iaitu dia adalah orang yang adil, yang boleh dipercayai. Wa yu'tabaru fil muzaki syurutu syahidi minal adalati. Dan orang yang melakukan tazkiyah yang dikenali sebagai muzaki juga yang diwajibkan dia ada syarat-syarat adalah di dalamnya sebab dia juga melakukan penyaksian. Sekarang kita ada dua jenis penyaksian di sini. Pertama sekali kita ada syuhada, yang kedua kita ada muzakin. Sekarang kita ada syuhada, yakni orang yang melakukan penyaksian. Muzaki adalah orang yang bersaksi atas saksi. Jadi syarat-syarat adalah juga terkena kepadanya. Yakni untuk kita menerima apa yang disebutkan oleh muzaki, maka dia mesti seorang yang dipercayai. Tapi kalau sekiranya dia fasik, maka tazkiyahnya tidak akan diterima. Maka di sini penulis mengatakan yu'tabaru fil muzaki syurutu syahidi minal adalati wa adamil adawati wa ghairi dzalik. Dan juga ini syaratnya adalah tidak ada adawah, yakni tidak ada pemusuhan. Tidak ada pemusuhan terhadap yang didakwa. Wa yushtaratu ma'a hadha ma'rifatuhu bi asbabil jarhi wa ta'dil wa khibratu batini man yu'addiluhu bi suhbatin au jiwarin au muamalatin. Maka dalam keadaan seperti ini diletakkan syarat bagi qadi untuk mengetahui seperti mana kita ada ilmu dalam Islam yang dikenali sebagai jarh wa ta'dil, untuk mengetahui tentang keadilan yakni manusia yang melakukan penyaksian. Jadi seorang qadi mesti mengetahui tentang perkara ini, tentang sebab-sebab al-jarh wa ta'dil. Sama ada seseorang itu akhlaknya begini dan begitu, sama ada penyaksiannya diterima ataupun tidak diterima, sama ada dia boleh dipercayai ataupun dia tidak dipercayai. Dan begitu juga dia mesti ada khibrah, iaitu dia mesti ada experience bagi mengetahui tentang perkara-perkara yang bersangkut paut dengan yang melakukan penyaksian, sama ada dengan mengenal kepada mereka ataupun pernah muamalat kepada mereka ataupun tinggal bersebelahan dengan mereka. Maka di sini dia mengatakan wa khibratu batini may yu'addiluhu bi suhbatin au jiwarin au muamalatin. Dan juga mengetahui tentang keadilan seseorang. Keadilan seseorang berdasarkan dengan sohbah. Kalau sekiranya seseorang itu dia mengetahui orang ini dan dia tinggal bersama, maka dia mengetahui sama ada orang ini adil ataupun tidak adil dalam segi kebatinannya, bukan saja dalam segi zahirnya, ataupun dia adalah jiran kepada orang tersebut. Maka seorang qadi harus faham kalau sekiranya tazkiyah yang diberikan oleh orang yang tinggal bersamanya, maka ini adalah tazkiyah yang kuat. Sebab kebiasaannya orang yang tinggal bersama, dia lebih mengetahui. Begitu juga kalau dia jiran misalan. Satu orang muzaki mengatakan dia adalah jiran saya.
dan dia mengatakan jiran saya adalah seorang yang adil, maka seorang qadi ini menerima. Begitu juga berdasarkan kepada muamalah. Maka di sini penulis ini mengatakan seorang qadi ini mesti ada ilmu untuk menilai bagaimana dia nak menilai saksi ini boleh diterima ataupun tidak diterima. Sama ada ia berdasarkan dengan sahbah ataupun berdasarkan dengan kejiranan ataupun berdasarkan kepada muamalah. Maka daripada sini dia mengeluarkan ini isyihadnya, sama ada orang ini dapat dipercayai ataupun yang ini tidak dapat yang ini dipercayai. Taib. Juga yang ini penulis ini mengatakan wala yaqbalul qadi syahadata aduwin ala aduwihi. Tidak dibolehkan bagi qadi untuk menerima penyaksian seorang musuh atas musuhnya, sebab kebiasaannya seperti mana kita maklum, musuh ini dia akan mengatakan benda-benda yang buruk yang ini bagi musuhnya. Jadi apabila dia melakukan penyaksiannya tidak akan diterima kalau sekiranya sabit bahawasanya dia adalah musuh. Dan musuh yang dimaksudkan di sini adalah ada kebencian. Ini yang dimaksudkan. Penulis mengatakan wal muradu bi aduwi syakhsi man yubriduhu. Yubriduhu maksudnya dia benci kepada seorang. Itu soal menjadi cukup kita mengatakan ada pemusuhan. Maka penyaksiannya tidak diterima ke atas orang yang dia benci. Wala yaqbalul qadi syahadata walidin wa in ala liwaladihi. Tidak dibolehkan bagi seorang qadi menerima penyaksian bapa atas anak, sebab kebiasaannya apabila bapa yang ini dengan anak, maka tentu sekali seorang bapa dan seorang anak, maka mereka akan membantu dan akan menyokong. Maka penyaksian mereka yang ini tidak diterima. Yang ini sebab ini di sini kita ada syubhah. Wala syahadata waladin liwalidihi wa in ala. Begitu juga penulis ini mengatakan penyaksian yang ini seorang anak yang ini bagi bapanya. Jadi seorang bapa bagi anak, anak bagi bapa tidak diterima. Wa in ala. Begitu juga dengan datuk dan moyang dan sebagainya. Amma syahadatu alaihima fatuqbal. Tetapi berkenaan dengan penyaksian yang ini ke atas kedua mereka, maka itu adalah sesuatu ini yang diterima. Selepas itu penulis ini mengatakan wala yuqbalu kitabu qadin ila qadin akhar fil ahkami illa ba'da syahadati syahidaini yashhadani 'ala al-qadil katib bima fi. Ini zaman dahulu kalau sekiranya seorang qadi dia nak memberikan surat kepada qadi yang lain. Kita bayangkan ini zaman dahulu kalau tempatnya jauh, ini misalan 50 km, 60 km, biasanya bila nak hantar surat zaman dahulu mereka menggunakan surat. Berbeza dengan zaman sekarang. Ini zaman sekarang ini dengan email, dengan apa kita mengatakan, dengan cara-cara yang tertentu. Tetapi zaman dahulu mereka tulis surat, selepas itu mereka akan chop. Jadi sekarang bagaimana kita nak memastikan ini daripada qadi, sebab zaman dahulu juga boleh berlaku penipuan. Maka di sini penulis ini mengatakan tidak dibolehkan bagi seorang qadi menerima surat daripada qadi yang lain, melainkan kalau sekiranya dia saksi dengan dua saksi yang menyaksikan bahawasanya surat ini daripada qadi. Jadi kalau sekiranya ini adalah perkara yang penting yang bersangkut paut dengan hukum mahkam, yang bersangkut paut ini dengan hak ini manusia, yang bersangkut paut ini dengan hukuman, maka memerlukan ini kepada dua saksi yang menyaksikan surat ini daripada fulan bin fulan yang isi fulan bin fulan yang si qadi. Naam. Jadi ini semua yang ini menunjukkan yang ini kepada kita dalam Islam, perkara-perkara yang ini seperti ini adalah perkara yang ini yang sangat yang ini ditekankan supaya tidak kezaliman yang ini berlaku, supaya kita mengelakkan daripada penipuan. Sebab boleh yang ini berlaku, satu orang yang tulis surat, lepas itu dia sign yang ini dia mengatakan ini adalah daripada qadi yang ini fulan bin fulan. Bagaimana kita nak menentukan? Maka memerlukan yang ini kepada penyaksian. Wallahu a'lam bissawab. Insya-Allah kita berhenti yang ini di sini, dan bakinya insya-Allah ini kita akan meneruskan pada pengajian yang ini yang akan datang ini insya-Allah taala. Maka tidak lama lagi insya-Allah ini kita akan khatam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan segala urusan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.